เฮ้ยอันนี้จะเว้ยกันเบอร์บุนตันเยอะไปที่นรีอะเดี๋ยวเราจะไปกันอีกทีนึงเดี๋ยวเราไปกันอีกทีนึง
Ikan layang guys. Tak cuba, dupa aje mari je, tak cuba je. Benyak ni. Kau benyak aje, nak cuba je. Lari. Dia nak lagi dalek bager apa ya itu aku dia. Ya dia nak tolongi. Ah dalek dia. Ai dalek dia. Ah jelah beni bajeng batuk deh. Airi jelah. Aledong je beri juga seronik ni aledong je. Ah. Sehingga kami carpet. Selamat menikmati.
Wes. Yeah. Hey, Allah, apa cuma cengar ya?